Salam hormat, JDT sumbang 85% mata ranking MA Malaysia untuk slot ACL Elite dan ACL 2 bagi tahun 2025 hingga 2026. Kelab Bola Sepak Johor Darul Ta'zim JDT menyumbang 85% daripada keseluruhan 31.118 mata ranking MA untuk memastikan kelab Malaysia mendapat slot automatik ke peringkat kumpulan Liga Juara-Juara AFC Elite dan Liga Juara-Juara AFC 2 musim 2025 hingga 2026. Harimau Selatan cemerlang di peringkat kumpulan 1 Liga Juara-Juara AFC ACL dengan 2 kemenangan ke atas BG Pahang United dan 1 ke atas Ulsan Hande untuk memungut 9 mata tambahan sekaligus membantu Malaysia naik ke tangga kelima peringkat Asia Timur. Luaskan kuasamu Johor, sumber artikel dipetik dari Makan Bola.